perkataan nasional dan juga rakan-rakan media. Saya nak um, ambil sikit saja masa untuk menjelaskan kedudukan kes ini sekarang. Saya tidak pasti saya ni dipanggil tertuduh ke, defendant ke, respondent ke, kalau kes jenayah tertuduh, kes civil defendant, kalau permohonan respondent, saya tak tahu saya punya kedudukan. Kerana apa? Kerana Selepas saya membahaskan uh, RUU perbekalan bau-bau ini, khususnya dalam uh, isu berkaitan Kementerian Dalam Negeri, saya bahas 22 Oktober, itu tarikh, 22 Oktober 2025. Sehari selepas itu, Ahli Parlimen Pulai, Suhaizan bin Kayak, telah hantar satu surat kepada speaker untuk merujukkan saya ke kuasa hak dan kebebasan Berkaitan kenyataan saya semasa perbahasan rang undang-undang itu Yang 22 hari bulan ini pulai Bila uh, speaker menerima surat ini, usul ini Dia telah hantar kepada saya satu salinan Minta saya masukkan jawapan Jawapan saya, penjelasan saya Maka saya dalam sebanyak enam muka surat dan juga lampiran-lampirannya pada 2 Disember tahun 2025 Saya telah hantar kepada speaker dua, uh, Beberapa hari selepas itulah Maknanya ini 23 dan seminggu lebih Dalam masa 2 minggu dia suruh saya jawab Saya jawab dalam tempoh yang ditetapkan Bila sepatutnya apabila uh, speaker menerima jawapan saya Dia kena meneliti adakah kes yang dibawa oleh pula ini berasas atau tidak kalau ada asas, hadapkan saya ke jatuh kuasa hak kebebasan yang speaker sini jadi pengusi. Sebaliknya apa yang berlaku, yang berhormat speaker, saya sahkan telah menghantar satu surat baru kepada pulai dan juga menteri dalam negeri supaya kedua-dua mereka itu menjawab pula jawapan saya. Itu tindakan speaker saya tahu kerana surat itu disalinkan kepada saya. Saya tak bawa hari ini. Okey, itu prosedur di bawah 3612 merujukkan seseorang ahli ke kuasa hak dan kebebasan 3612. Tetapi tiba-tiba ke okay, itu belum selesai tau. Ke okay, 3612 belum selesai. Saya belum dipanggil atau saya belum dilepaskan. Tiba-tiba datang esok. Usul di bawah peraturan mesyuarat 273 menggantung ahli parlimen selama 6 bulan sebagaimana yang dikenakan kepada yang bawa macang pada bulan April tahun 2024. Dibawa. Kenapa saya tak dibawa ke jatuh kuasa uh, hak dan kebebasan? Yang pengurusinya adalah speaker. Ahlinya adalah ahli-ahli parlimen daripada kedua-dua belah pihak. Daripada pemakang pun ada. Putrajaya dan Bagan Serai. Ada wakil pemakang. Kenapa saya tidak bawa di situ? Dan hukuman di bawah jatuh kuasa hak dan kebebasan itu tidaklah berat. Tapi saya dibawa ke dalam Dewan melalui usul 27.3 yang mana selepas perbahasan diadakan pengundian. Sebagaimana yang berhormat Datuk Si ketumbakan tadi, kita tahu kerajaan ada majoriti. Jadi niatnya adalah memang nak menggantung saya. Kenapa nafikan hak saya dalam jatuhan kuasa hak dan kebebasan? Belum ada keputusan mengenai usul pulai sehingga ke hari ini yang diberitahu kepada saya. Saya tak tahu kalau dia tak beritahu. Jadi dalam undang-undang disebut double jeopardy. Dua, ke, dua tuduhan dalam satu isu terhadap satu orang. 39, 36, 12 pun kena, 27, 3 pun kena. Itu salah di segi undang-undang. Ini akan dibangkitkan oleh rakan-rakan kita selepas daripada ini. Yang keduanya, saya nak sebut sebagaimana yang berhormat Datuk Si Ketua Maka sebut. Ini perbahasan saya. Ini apa ni saya punya yes. answer Handset saya ni, saya minta, ya, ni saya baca, eh. tuan yang pertua, point saya yang terakhir, yang terakhir dah tu, ialah mengenai saya ingin bertanya kepada Menteri Dalam Negeri, apakah standard operating procedure atau SOP apabila satu-satu jabatan kerajaan, jabatan Penguatkuasaan kerajaan khususnya di bawah KDN, mengadakan latihan? dan juga apa-apa eksersis bagi satu-satu badan itu. Sebagai contohnya, kalau sekiranya agensi itu nak melaku, mempunyai pasukan komando, bagaimana SOP untuk mengadakan latihannya? Itu soalan saya. Untuk menguatkan soalan saya, saya bagi contoh yang berlaku di, di Rusila pada 19 September. Itu pada 22 Oktober. Contoh, saya beri contoh. Supaya contoh ini memberikan uh, ruang kepada Menteri berikan penjelasan sama ada apa yang berlaku itu mengikut SOP atau tidak. Itu saja. Takkan nak tanya di parlimen pun tak boleh. Adakah parlimen Malaysia sekarang ni tak boleh nak tanya lagi dah? Dah lah kita dinafikan soalan-soalan MQT, PMQT. Soalan perbahasan dalam parlimen pun dikenakan 6 bulan. Ini persoalannya. Adakah ada motif lain? Soalan SOP ni biasalah tuan-tuan. Kita pun pernah bangkitkan. SOP apabila seseorang orang hilang. Bagi contohnya pada bulan 4 tahun 2025 Bau-bau ini, seorang yang bernama Datin Pamela Ying dalam perjalanan pergi ke pejabat SPRM, naik e-hailing, tengah jalan disekat. Disekat oleh beberapa kenderaan beberapa orang, seolah-olah mencolik dia. Sampai sekarang ni tak ni, apa SOP polis ataupun SPRM? Takkanlah depan pejabat SPRM tak ada CCTV? Putrajaya bukan Baling bukan Sek. Ah ha? bukan Jeli. Ini Putrajaya tuan-tuan. Rakyat Malaysia sekalian. Tak boleh nak selesai sampai sekarang ni. Tak kira Pamela Ling ke siapakah kita nak keadilan diberikan kepada orang-orang ini. Jadi itu keadaannya. Jadi ini SOP buat satu latihan di dalam masjid persendirian tanpa memaklumkan dulu kepada pihak pengurusan masjid. Adakah itu ikut prosedur? Tentu menimbulkan kegusaran, keresahan rakyat dan sebagainya Oleh sebab itulah saya Saya mengupamakan Bukan saya mengatakan, saya mengupamakan Apakah kita nak biarkan keadaan seperti memali berlaku Bayangkanlah orang dalam kawasan Rusila Kawasan kampung Cukup sayang dengan institusi masjid Apatah lagi Tok Guru dia ada di situ apa yang berlaku di situ kalau diketahui akan berlaku rusuhan di situ? Ini akibat SOP tidak dipatuhi. Kita nak tahu adakah dipatuhi. Memang jelas pihak pengurusan mengesahkan tidak ada pemakluman sebelum itu. Kalau pun tak nak hebahkan apa ni menteri kata takkan kita nak hebah RTM TV3. Ya, tak perlu hebah. Bagi tahu pengurusan masjid. Tak nak bagi tahu seluruh negara pun bagi tahu pengurusan masjid. Dia tahu. Dia tidak boleh kawal keadaan dan sebagainya. Apa kata kalau anggota yang mengadakan latihan itu diperlakukan bagaimana macam-macam mana? Orang kampung. Dia kata orang nak merosakkan masjid dan sebagainya. Itu gambaran yang ada kepada rakyat. Kita ahli parlimen ini, mengeluarkan keadaan ini untuk mendapat penjelasan kerajaan Kita tak menghina. Kita tidak meng, apa ni, memperkecilkan peranan jawatan kerajaan. Ini naratif yang nak dibawa oleh kerajaan. Seolah-olah kita menghina menjejaskan imej, tak ada kita men men mencabar uh, dasar, polisi SOP, bukan kita nak mencabar anggota penguatkuasa APMM, tak ada dan sebagaimana Datuk Si uh, Ketua Makan sebut tadi, perkara ni dah selesai, 30 hari bulan 30 hari bulan masa menggulung ada dalam handset, menteri kata okey, settle, we move on tak ada lagi perkara ni, dah selesai tiba-tiba datang ni, apa muslihat di sebaliknya, apa rahsia anda untuk menyekat saya 6 bulan daripada menghadiri parlimen. Okay. Ha? Itu keadaan. Terima kasih. Ya, anda nak sambung lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, lanjutan daripada standard operating procedure. Dan juga surat uh, tindakan yang akan dikenakan. Yang akan. Yang, usul yang akan dikenakan terhadap uh, yang berhormat kota baru ini. Inilah yang kita selalu bangkitkan dalam parlimen kepada tan sri speaker supaya standard operating procedure dan juga peraturan peraturan dewan ini kita patuhi dan kami insyaallah kami patuhi selama ini. Jadi kita tengok prosedur inilah yang melibatkan tadi disebut oleh uh, Yang Berhormat Kota Baru berkenaan dengan Pamela Ling, Datin Sri Pamela Ling yang sampai sekarang kita tak tahu hilang tanpa jejak. Sepatutnya mereka menumpukan perkara-perkara ini yang lebih besar Yang melibatkan rakyat Kita tak kisahlah Yang penting dia rakyat Siapa dia? Yang penting dia rakyat Malaysia Begitu juga dengan kes Teo Beng Hock Saya terbaca pada suatu 17 Julai 2025 Dikeluarkan oleh Sinar Keluarganya rasa tidak puas hati Dengan apa yang sedang berlaku ini Sebab Teo Beng Hock ini Mati di tempat SPRM. Itu pun cara. Mati di, tempat SPRM, dikatakan terjatuh daripada atas ke bawah. Bila terjatuh ni sama ada terjun atau dia sendiri ke apa itu, eh tinggi juga tau kalau bangunan SPRM nak terjun tu. Kalau tak ada masalah apa semua, kita tak terjun. Nah, jadi ini perkara-perkara sepatutnya, perkara-perkara SOP ini dikemaskinikan. Janganlah sampai peringkat apa yang sedang berlaku di masjid Rusila ini nak menunjukkan satu SOP yang sedang berjalan ini tak ditunjukkan. Tak ditunjukkan sebab masjid ini tempat masjid yang dibina oleh rakyat yang kedua tanah ini personal. Tak ada sangkut paut dengan mana-mana pihak. Oleh sebab itu kita harap kes Pamela Ling, Datin Seri Pamela Ling ini patut diberi perhatian. Yang kedua, kes Teo Beng Hock. Teo Beng Hock ini Teo Beng Hock ini family refused to accept MACC apology compensation offer walaupun diberi diberi compensation compensation diberi compensate pampasan pampasan diberi pampasan tapi keluarga dia masih tidak puas hati kerana ada sesuatu yang mereka jangka berlaku pada ketika itu yang di luar yang tidak boleh di didedahkan secara hide secara secara tersembunyi ini ini yang berlaku jadi sepatutnya kerajaan perlu perlu menumpukan menyelesaikan perkara-perkara begini yang melibatkan rakyat hak demokrasi keadilan tidak boleh rakyat melihat kepada tindakan-tindakan ini satu kezaliman di mana reform yang dianjurkan. Ha. Where's your reform? Ya pejuang sebelum ini yeah. yang disebut-sebut. Mana, mana reformnya? Mana reformnya? Tidak ada reform. That is the main issue why we raise that issue today. So thank you very much. <laughs>